Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome to our first podcast, dan untuk podcast pertama kali ini, kita bersama dengan satu orang tetamu istimewa dan sedikit pengenalan lah kan. Sebelum kita mulai pengenalan tentang podcast kita, apa kata kita perkenalan dulu dengan kita punya guest hari ini. Kenalkan diri Ustaz. Oke, nama Muhammad Yasin bin Yunaris, umur 22 tahun, asal Lahadatul Sabah. Ustaz boleh ceritakan sedikit, background pendidikan Ustaz? Background pendidikan, saya bersekolah di SK Lahadatul 2 sampai Darjah 6. Right. Lepas tu masuk sekolah menengah sampai Form 3 lah, sekolah menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Tunjungan, Sandakan. Bukan agama Tunjungan ya, agama Islam juga. Tapi nak diambil sempena nama Tunjungan. Sampai Form 3 lah. Lepas Form 3 tu saya melanjutkan pelajaran ke Pulau Pinang dalam bidang Hafiz. Oke Ustaz. Kalau ditengok daripada, aspek, background pendidikan, Ustadz dulu bersekolah dekat SMPA Tun Johar, Sekolah Menengah Agama, asrama penuh. Dan selepas habis P3, kenapa Ustadz memilih untuk ke madrasah? Adakah atas permintaan keluarga kah atau keinginan Ustadz sendiri? Boleh ceritakan Ustadz, boleh kongsikan? Jadi sekolah ni cerita pasal sekolah kami sikit lah. Jadi sekolah kami ni dia memang didedahkan pelajar dia ni dengan jemaah tabligh lah. Ada dalam 5 orang cikgu dalam sekolah tu yang memang buat usaha dalam sekolah dan macam tu lah. Setiap minggu kami pergi ke markas. Lepas tu ada keluar 3 hari, keluar sehari setengah kan. Jadi pelajar ni pun didedahkan dengan perkara-perkara begitu. Jadi lepas PT3 tu kami pun diajaklah oleh cikgu-cikgu ni untuk keluar 40 hari di Kedah. Dan ini jemaah yang first lah. Kami jemaah yang first dihantar ke luar negeri. Dan bila saya tengok suasana di Kedah tu kan, suasana dia dengan suasana agama dia dengan tahulah kita tahulah Semenanjung ni banyak madrasah, lagi-lagi di belah-belah utara ni, banyak madrasah. Jadi bila balik daripada keluar 40 hari, memang tiada keinginan lah untuk masuk sekolah sudah. Sampaikan ibu bapa pun balik-balik lah untuk berkeras jugalah untuk masukkan balik ke sekolah sebab keputusan PT3 kita pun okey kan. Bapa suruh ambil SPM, ibu suruh masuk madrasah lepas SPM. Jadi kita pun masa tu memang nekat sudah. Lepas balik satu memang kita nak pergi sekolah sudah. Memang stay di rumah saja. Macam kita kira merajuk lah kan, merajuk gitu. Protes. Protes. Kiranya mogok lah. Memang cara mogok tu lah, kita duduk rumah, kita nak packing barang untuk sekolah. Kan? Macam macam Mahatma Gandhi pun kalau kita tengok dia mogok lapar, kan, dia bermogok. Tapi bukan mogok dalam keadaan yang ekstrim ataupun yang ganas lah Ustaz kan. Hmm. Okey, jadi Ustaz, apa yang membuka hati Ustaz untuk belajar di madrasah, memilih untuk madrasah, bukan sekolah konvensional, bukan sekolah berasrama penuh? Okey, masa kami keluar jemaah ni, ulama kita bagi tahu lah kan. Dengar kata-kata ulama beritahu di zaman yang penuh fitnah ni, zaman yang penuh dengan pelbagai fitnah kan. Untuk kita selamat dari zaman yang penuh fitnah ni ada dua keadaan. Sama ada kita berada di masjid, kita sibukkan diri dengan masjid, ataupun kita sibuk dengan madrasah. Jadi selain daripada dua keadaan ni, insya-Allah kita akan tenggelam dalam lautan fitnah. Kan? Jadi ini pengalaman saya sendiri sekolah agama kan. Ustaz kami pun, saya ingat lagi nama ustaz tu, Ustaz Asmin. Dia bagi tahu di Sandakan ni satu saja sekolah agama. Jadi kalau kamu ni buat selek, kamu buat masalah, kamu ni adalah benteng terakhir di Sandakan. Allah. Jadi apa-apa kesalahan yang kami buat tu, bayangkan kalau kami buat, ini kan lagi sekolah lain yang tiada dalam bidang agama, yang perempuan dia tidak pakai purda, yang bercampur lelaki perempuan kan, ikhtilat tidak jaga. Jadi dalam keadaan sekolah yang begitu pun, dan saya yakin bukan sekadar di Sandakan saja, bahkan sekolah mana-mana sekolah agama di seluruh Malaysia ni kan, mesti ada percampuran antara lelaki dan perempuan. Orang beritahu zaman-zaman sekarang ni zaman couple kan, memang tidak boleh elak lah. Jadi masa tu memang nekat masuk madrasah ni, satu memang untuk selamatkan iman lah. So kita Okey, ini Ustaz, macam Ustaz kata tadi, macam-macam fitnah yang ada kan. Tidakkah Ustaz rasa kalau bahasa bahasa softnya jumut lah. Ada orang kata, "Alah, kau ni tidak bergaul dengan laki perempuan, kan, kau kan boleh jaga batas kan, kan." Terus masih ada perbatasan walaupun orang kata ada pergaulan kan, ada batas-batasnya.
tidak Ustaz rasa ada yang akan merasa, apa yang Ustaz katakan tadi itu jumud, ataupun adakah yang mereka berkata begitu adalah karena nafsu semata-mata Ustaz, ataupun macam mana atau apa? Kenapa? Kenapa boleh terjadi begitu Ustaz? Dan kenapa orang orang sudah mulai tidak paham kan, macam kita sadar kita sedia maklum. Kita tahu kita buat salah, tapi mereka coba denying ataupun menidakkan yang benda itu adalah salah. Ada salahnya di mana? Kenapa perkara-perkara ini boleh jadi? Mungkin Ustaz boleh boleh ceritakan kenapa, apa perkaitannya sehingga Ustaz memilih untuk masuk ke madrasah? Dan adakah Ustaz boleh Ustaz, kongsikan sedikit, Ustaz belajar di madrasah itu berapa lama dan Ustaz habis Quran boleh boleh kongsikan sedikit? Banyak yang mau dikongsikan. Banyak kongsi kongsi kongsi. Oke, pasal percampuran antara lelaki perempuan ni, memang pada zaman sekarang ni kan, bila kita tengok satu orang tu dia susah bergaul dengan yang lawan jenis lah. Apa yang kita akan dilabel ni, kita dilabel sebagai tidak profesional. Kan? Orang akan tengok, dia ni tidak profesional, tidak boleh bergaul dengan lawan jenis. Kan? Tapi sebenarnya, niat ni tidak menghalalkan cara. Walaupun kita niat baik, tapi sebenarnya apa yang Islam ajar, memang itulah. Percampuran antara lelaki dan perempuan ni memang tidak. Jadi, bukan sekadar, saya pun terinspirasi lah dengan satu orang ni. Dan dia bukan agama Islam. Dan dia bukan orang yang ikut ajaran Islam. Dia bukan ulama. Tapi dia ni orang yang famous lah di belah-belah Eropah dan Malaysia pun, bahkan mungkin seluruh dunia lah orang kenal dia. Nama dia Steve Harvey. Oh, Harvey. Steve Harvey. Comedian yang memang terkenal. Steve Harvey ni, dia kata, dia tidak kawan perempuan. Ini yang ajib dia ni, dia bukan Islam. Dia kata dia tidak kawan perempuan. Sebab dia kata kalau dia ada kawan perempuan, naluri seorang lelaki ni, bila dia ada kawan perempuan, mesti dia akan cari macam mana cara untuk tackle perempuan. Kan? Faham tak? Faham. Memang naluri lelaki semua begitu. Jadi dia beritahu, kalau dia ada kawan perempuan, seolah-olah dia menipu isteri dia. Memang perasaan itu tidak boleh disalahkan. Kan? Dia seolah menipu isteri dia. Bila dia, kagum juga lah sebab dia pun bukan Islam. Kan? Tapi dia mengamalkan ajaran Islam. Ini kadang kita orang Islam kan, lagi-lagi kita kena amalkan ajaran Islam. Oke, Steve Harvey ya. Oh, boleh tahan. Dan seterusnya Ustaz, adakah berlaku kejutan masa Ustaz berpindah daripada sekolah konvensional, sekolah harian biasa, sekolah asrama penuh, sekolah agama kan, daripada sekolah bersistem konvensional ke madrasah? Adakah Ustaz merasa apa sebarang perubahan? Perubahan tu banyaklah perubahan dari segi jadual seharian kita tu kan, dari segi segala tertib. Macam kalau di sekolah konvensional biasa ni, banyak peraturan yang longgar kan. Kita tengok salah madrasah macam mana. Okey, satu memang tak boleh bawa phone. Kalau kan telefon dengan ustaz, memang akan kena buang lah. Sama ada dimesyuaratkan untuk dibagi peluang kedua ataupun kebiasaannya memang akan dibuang. Orang yang lagi-lagi handphone dan rokok lah. Benda yang paling sangat-sangat sensitif. Ada rokoknya Ustaz di madrasah? Rokok tiada lah. Oh, Alhamdulillah tiada lah. alhamdulillah. Tapi handphone ada. Handphone ada? Handphone ada. Oke, jadi di dalam madrasah pula boleh ceritakan macam mana kehidupan Ustaz seharian dekat madrasah? Daripada Ustaz bangun tidur sampai Ustaz tidur. Boleh ceritakan macam mana perjalanan seharian, aktiviti, boleh ceritakan Ustaz? Okey, aktiviti di madrasah ni kami bangun pagi saja. Kalau macam di Penang ni kan, 12 Semenanjung ni, diorang masuk subuh lambat. Kalau Sabah ni 4.30 tu, kita mesti prepare sudah. Siap mandi sudah untuk pergi sembahyang subuh. 4.30 prepare, 4.45 start sembahyang sudah. Di Sabah. Kalau di Pulau Pinang ni, dia punya subuh lah agak lambat sikit lah. Kadang-kadang jam 6, kadang-kadang jam 5.55, dalam begitulah. Jadi kami bangun tu jam 4. Kami bangun tu jam 4. Bayangkan kalau di Sabah ni macam subuh jam 4, bangun jam 2 lah begitu kan. 2 jam sebelum subuh. 2 jam sebelum subuh. Jadi kami bangun jam 4. Masa tu memang mandi-mandi, ambil wuduk semua, sebelum tahajud. Dan kami akan usaha untuk hafal sahabat lah. Sahabat ni dalam bahasa kita ni hafalan baru. Okey. Hafalan baru tu kita akan baca, kita akan ulang apa yang kita hafal semalam tu, kita akan ulang balik subuh tu sebab kajian bagi tahu kalau kita apa yang kita hafal masa subuh tu, otak kita ni berfungsi 75% waktu tahajud. Dan memang luar biasa lah. Orang yang pernah menghafal waktu tahajud dia memang luar biasa. Sekejap saja dia masuk. Masuk fresh. Jadi Ustaz mengantuk? Mengantuk tu kan kopi ada. Oh, Minum kopi lah. Minum kopi memang, kopi ni banyak membantu lah bagi budak madrasah ni. Kopi ni satu kewajipan lah.
lepas je kelas tahajud tu, memang kelas tahajud ni dia wajib lah. Dia wajib, bukan daripada masing-masing, memang wajib kelas tahajud. Lepas tahajud, lepas sembahyang subuh tu kami akan hantar pelajaran lah. Pelajaran apa yang kami hafal semalam, contoh semalam kami hafal satu muka surat, kami hantar lepas subuh tu satu muka surat. Gitu. Jadi apa yang Ustaz belajar dekat sana? Menghafaz saja kah atau ada belajar tajwid kah, qiraat kah, ada apa yang belajar dekat madrasah? Kalau dia punya kiraan tu mungkin anggaran dalam 80% begitu hafalan lah. 80% hafalan, 10% tentang adab, dan 10% lagi tentang ni lah fardu ain. Tapi lebih kalau buat kiraan tu dalam satu hari tu 8 jam juga lah kami menghafal. 8 jam usahakan ke arah 30 juz. Oh, okey. Kata pasal hafalan 30 juz. Paling cepat berapa lama Ustaz? Rekod sekarang di madrasah kami ada satu orang tu nama dia Hud. Nama dia Hud. Itu saya nama dia, Hud bin Abdullah. Dia masuk madrasah tu kami tengok dia ni memang budak blur lah. Pakai spek mata macam Nobita. Lepas tu perangai dia pun dia macam sedikit dia macam ada dunia dia sendiri. Dia ada istimewaan dia sendiri. Kadang-kadang di dewan mengaji tu dia bersilat, dia boleh sembang sendiri, dia seolah-olah ada dunia dia sendiri. Tapi apa yang kami terkejut, dia boleh hafal Quran tu 1 tahun 8 bulan. Hafal sekali dengan syahadah 30 juz. Baca dengan 3 orang ustaz. 1 tahun 8 bulan. Dan dia ni memang masuk rekod madrasah lah. Memang dapat hamper daripada ustaz-ustaz. Dan sampai kan wartawan pun datang ke madrasah kami untuk interview. Hebat lah. Orang mana? Dia ni orang Dor. Oh, Ustaz belajar dekat madrasah mana? Pulau Pinang kan? Jadi macam mana perasaan dengan usia yang begitu muda, jauh dari keluarga, masuk ke madrasah, boleh ada rindu kah? Ada rindu keluarga? Rindu keluarga ni kalau saya lah kan, kalau aku lah, kalau rindu keluarga ni kurang lah. Tapi yang paling rindu tu kawan-kawan. Kawan-kawan sekolah menengah, kan kita lama sama dorang, lama di asrama. Kalau keluarga ni sekejap saya cuti saya ketemu keluarga. Ini pandangan aku lah bagi pendapat tu. Kalau kawan-kawan memang kita habiskan masa dengan dorang, kena bully sama-sama, kena deging sama-sama, play sama-sama kan. Jadi bila tinggalkan dorang tu memang rasa menyesal tu itulah. Menyesal tinggalkan kawan-kawan. Okey, selesai rutin harian kamu Ustaz dekat madrasah. Ustaz pula, berapa lama Ustaz habiskan hafalan 30 juzuk? Okey, aku masuk tu umur 16. Okey. Umur 16 ni dia tidaklah terlalu lewat, tidaklah terlalu awal. Dia pertengahan. Tapi kita struggle juga lah, so kita dari sekolah kan. Memang agak struggle juga menghafal tu, memang untuk habiskan hafiz saja 3 tahun. 3 tahun tu bilang ustaz standard lah. Orang-orang umur yang macam kami ni kan, memang 3 tahun. Tapi yang bab syahadah ni pula, syahadah ni kacau sikit lah. Biasa orang syahadah ni paling lama 2 tahun lah. Okey. Paling lama 2 tahun, ada yang setahun setengah. Tapi itulah, ini satu ujian dan satu rahmat daripada Allah SWT. Covid datang. Musim Covid. Jadi semua pelajar balik 4 bulan. Bayangkan 4 bulan tu mengaji punya mujahadah. Kita mengaji di rumah ni Masya Allah. Saya pun nasib lah masa tu Ustaz tekan. Ustaz minta nombor setiap pelajar syahadah ni. Memang akan minta laporan lah setiap hari. Kena baca 5 juzuk. Dan kita baca lah 5 juzuk. Memang kita baca. Tapi dalam baca tu tidaklah baca yang betul-betul kan. Baca yang memang kasih habis untuk bagi laporan sama Ustaz tak lah. Yalah kita pun cuti itu. Lama tak cuti panjang begitu kan. Dalam madrasah. Jadi macam agak kejakunan sikit lah. Jadi bila hafal cuti lama sangat, balik madrasah mau hafal balik tu merangkak juga lah. Itu PKP yang first. Lepas tu diumum lagi PKP kali kedua, 2 bulan lagi cuti. Campur semua 6 bulan, setengah tahun sudah bazir. Memang sakit juga lah. Jadi itu yang sampai 3 tahun. Lepas tu pada tahun ketiga tu, Allah pilih pula pergi haji. Kita berada di tanah suci dalam 43 hari. Sebulan lebih. Dan kita boleh istiqomah waktu haji ni memang boleh baca 3 juzuk setiap hari. Biasanya untuk kelas syahadah ni dia kena baca 10 juzuk lah. 10 juzuk, paling kurang 5 juzuk dia kena baca setiap hari. Tapi bila kita pergi haji ni banyak komitmen kita kena buat. Kena jaga ibu lagi kan, saya jadi mahram pada ibu saya. Kena jaga ibu lagi, lepas tu kena ikut program tabung haji lagi. Jadi
satu hari 3 juzuk. Itu yang boleh mampu lah. Jadi bila balik dari haji itu memang merangkak gimana mengulang syahadah tu memang subhanallah. Sampai 3 kali minta berhenti dengan ustaz. 3 kali aku minta berhenti dengan ustaz. Mau Ustaz, berhenti dari berhenti madrasah. madrasah. Memang tak boleh Ustaz, memang tak boleh Ustaz, tak boleh. Susah. Kenapa give up Ustaz? Tadi awal-awal kata beria-iya kan mau Iya. pilih madrasah, lepas tu tiba-tiba macam separuh jalan. Kenapa? Okelah, kongsikan apa kesukaran yang Ustaz hadapi sebenarnya sampai Ustaz rasa mau berhenti? Adakah sebab Covid itu sendiri kah? Ataupun suasana menghafaz dekat madrasah dengan menghafaz dekat rumah itu berbeza? Kongsi, Ustaz, coba. Sep, awal-awal tadi kata semangat mau Ya, sebab study. masuk madrasah pun keinginan sendiri kan. Betul. Kongsi. Kenapa tiba-tiba hati itu berbolak-balik? Ustaz kami pernah bagi tahu, bila kita dekat-dekat mau habis nih, ujian yang pelik-pelik akan datang. Ujian yang kita sendiri ndak pikir, kenapa aku boleh diuji begini? Kita sendiri tak terfikir macam mana ujian tu. Dan banyak pelajar-pelajar yang sudah syahadah 30 juzuk, orang pun nasihatkan kami, kamu akan diuji. Dekat-dekat syahadah ni lagi banyak ujian. Jadi aku pun macam, betul kan ni? Betul ke ada ujian ni? Ndak nampak lagi ujian ni. Lepas tu alhamdulillah Allah uji. Allah uji ni tanda Allah sayang kan. Allah uji. Dan ujian ni ndak pernah kita terbayang dalam kepala otak kita lah. Memang ujian dia tu ndak boleh tidur malam. Bayangkan kelas syahadah ni dia mesti tidur yang cukup. Dia kena tidur paling kurang 5 jam. Sebab besok dia kena baca 10 juzuk, dia kena baca 15 juzuk. Banyak juzuk dia kena baca. Jadi tidur ni penting. Jadi Allah uji masaku sampai subuh nak boleh tidur. Jadi kita memang cuba macam-macam lah. Kita cuba main gym, petang-petang main gym, main bola, running. Untuk kasih letih betul-betul badan tu kan. Malam tu kita tengok bedding. Boleh kau tidur ni ya? Kita letak siap badan di bedding tu, jantung berdegup. Boleh tidur ni Allah macam mana. Memang tak boleh tidur sampai subuh tak boleh. Sampai nangis-nangis jumpa kawan minta tolong macam mana ni, macam mana. Ada kawan beritahu gangguan jin, ada kawan beritahu overthinking, anxiety dan sebagainya kan. Tapi bagi saya ni semua ujian lah. Memang benda ni ujian daripada Allah. Tak pernah kita sebelum ni ada masalah tidur kan. Tiba-tiba kena begitu Allah. Jadi macam mana Ustaz counter masalah tidur? Dan berapa lama berlarutan? Macam struggle juga tu Ustaz. Masalah tidur ni benda yang orang nampak macam biasa. Dan Ustaz tanya kan, apa je masalah kamu berhenti ni? Tak beritahu, tak boleh tidur malam. Alah biasa je. Biasa je. Tapi benda ni sebenarnya luar biasa. Memang luar biasa. Dan cara kita counter ni kan, malam kalau macam tak boleh tidur, Ustaz kita bagi tips lah, suruh zikir, selawat. Kita selawat tu, kadang-kadang pernah selawat tu sampai kita tidur sendiri. Kadang-kadang selawat tu tak jadi, try zikir lain pula. Kadang-kadang baca yasin, kadang-kadang baca taklim, baca hadis, baru boleh tidur. Jadi setiap malam tu kan ada amalan yang berbeza-beza. Contoh malam ni try selawat, tak jadi. Okey, tak jadi, baca taklim pula. Okey, baca taklim jadi. Dan tak semestinya taklim tu akan jadi pada esok pula. Besok kena cari jalan lain pula. Dan itu memang struggle lah situ. Memang Allah uji. Bagi saya dalam kehidupan itu yang paling rasa macam gila lah sudah. Saya macam Berapa lama Ustaz? Berapa lama masalah insomnia tu? masalah insomnia ni dari awal tahun 2022 Sampai sampai saya syahadah lah. Sampai syahadat 2023. Dan 1 tahun. Tapi alhamdulillah masa pergi haji tak kena pula masalah insomnia. Masa pergi haji tak kena. Masa masuk madrasah balik kena. Jadi dekat madrasah sendiri pun insomnia tu datang lah. Dan benda ni mungkin saya lah orang yang first kena begini, pelajar syahadah yang diuji dengan penyakit ini. Boleh kongsi pelajar-pelajar lain apa ujian-ujian orang? Mungkin ada yang berkongsi dengan Ustaz dengan masalah ataupun ujian-ujian orang. Kebanyakan masalah pelajar lain ni dia bila dorang cerita masalah dorang kan, kita kan tengok macam biasa je tu. Tapi begitulah hakikatnya. Bagi dorang berat besar. Macam mana satu orang pelajar dia punya masalah dengan ustaz lah. Dia masalah dengan ustaz macam dia nak masuk dengan ustaz tu kan. Ustaz tu ada dia begini cerita dia. Dia dapat satu masalah di madrasah. Masalah tu melibatkan dengan semua ustaz lah. Okey. Dan dia pun dipanggil dia khalayak ramai di rotan lah depan orang ramai semua kan. Dan yang rotan dia sendiri tu adalah ustaz kelas dia. Okey. Jadi bila kena begitu kan, bila dia mau hantar pelajaran, mau hantar untuk ijazah syahadah ni,
Lihat yang ustaz tu dia macam tak boleh lah, macam susah mau terima. Dan sebenarnya benda ni memang berat juga. Bila masalah dengan ustaz ni, bagi saya kalau syahadah ni, kalau masalah dengan kawan, okey. Masalah kawan ni bagi saya benda tu ringan. Sebab Okey. kawan ni dia benda yang tak penting di madrasah. Oh. Tapi yang penting ni ustaz. Jadi bila kita ada masalah dengan ustaz, masalah dengan sumber ilmu, pintu kepada ilmu kita mau syahadat. Jadi kalau masalah dengan ustaz memang benda tu jadi penghalang lah. Memang sangat-sangat berat. Okey, Ustaz. Syahadah ni apa pula, Ustaz? Syahadah ni dalam bahasa Melayu dia pengaksian lah kan. Okey. Maksudnya syahadah ni bila kita khatam 30 juzuk. Semua orang boleh khatam 30 juzuk. Antara sikit-sikit, satu hari satu muka. Lama-lama dalam 3 tahun dia boleh hafiz juga. Tu hafiz. Tapi syahadah ni dia another level lagi. Lepas hafiz tu, dia kena ulang syahadah untuk baca 30 juzuk tu straight depan ustaz. Tanpa tengok Quran. 30 juzuk straight. Sama ada sehari ataupun 2 hari, 15. Jadi syahadah ni kebanyakannya ramai yang tumbang lah. Kalau macam dalam pelajar hafiz tu ada 100 orang yang hafiz, tapi yang syahadah ni 1 orang. Sampai begitu? Begitu. Lagi-lagi zaman batch kami ni, batch PKP ni kan, memang ramai yang kecundang lah. Ramai yang, termasuk saya sendiri hampir lagi. 3 kali minta berhenti dengan ustaz. Okey, syahadah kalau Ustaz kata tadi menghabiskan hafalan di depan ustaz 30 juzuk kan, dalam kata ada tempoh 2 hari. Ustaz ni kata ada sehari. Kalau sehari tu dia buat syahadah 30 juzuk, berapa jam? Kalau sehari tu, kalau macam madrasah kami tak pernah lagi lah buat 1 hari. Tapi macam strip taling kan, madrasah strip taling, orang punya sistem syahadat dari tahajud sampai tengah malam. Sehari. Sehari baca memang laju lah. Okey. Baca memang laju. Dan berhenti waktu solat. Makan, minum. Makan lah sikit. Makan sikit, kuih ke minum sikit, sambung. Oh. Okey. Dalam madrasah Ustaz tadi tu ada berapa orang yang syahadah, batch Ustaz? Batch kami waktu saya tu tahun 2000, ini kira batch 2022 lah. Batch 2022 yang syahadah waktu tu. Awal tahun ada 4 orang. Okey. Awal tahun ada 4 orang. Okey. Awal tahun ada 4 orang. Sampailah ujung tahun tu 2024. Awal tahun 4 orang. Pertengahan tahun 2 orang. Lagi ujung tahun 1 orang. Ujung tahun tu itulah yang syahadah. 12 orang lah total semuanya? 12 orang. Oh. Daripada berapa ramai orang? Syahadah waktu tu dalam lingkungan 60 orang. 60 orang. Berat dugaannya jadi hafiz dan syahadah ni. Okey, jadi Ustaz, sekarang Ustaz sudah habis, sudah selesai belajar. Alhamdulillah. Bulan 1 tu baru buat syahadah. Okey, jadi apa perancangan lepas ni? Rancangan lepas ni itulah mau sambung lagi belajar. Walaupun usia kita pun mungkin agak lanjut, tapi kita mau sambung juga insya-Allah. Kita sambung untuk khidmat masyarakat. Mau sambung ni lah di Madrasah South Africa. Madrasah South Africa, belajar apa dekat sana Ustaz? Belajar alim lah. Belajar alim, belajar. Sebenarnya target di sana tu kan mau dapat bahasa Urdu. Boleh je pun madrasah di Malaysia, semua kualiti pun madrasah Malaysia ni, Strip Taling, Bang Bujuk, ataupun di Madrasah Pulau Pinang tu sendiri pun ada kelas daurah tu mantap juga. Ilmu memang mantap. Tapi kita mau bahasa tu kan. Sana bahasa Arab, bahasa Urdu dengan bahasa Inggris. Okey, sudah Ustaz kata alim tadi, sudah selesai jadi hafiz syahadah. Okey, alim ni belajar apa? Berapa tahun biasanya alim? Dan apa yang dibelajar sepanjang tempoh belajar alim ni? Alim ni dah ikut tempat juga. Kalau macam di Malaysia ni ada macam di Batang Kali tak silap pun 6 tahun. 6 tahun tu fiqh lah, daurah fiqh. Kalau di Pulau Pinang tu daurah hadis sampai 8 tahun. Kalau di South Africa ni pula ada yang sampai 7 tahun. Ada satu tempat lagi sampai 6 tahun. Dia beri ikut madrasah lah, ikut sistem masing-masing. Oh, jadi setiap madrasah ni belajar alim lain-lain lah. Cuma Ustaz kata tadi belajar hadis, belajar fiqh. Apa lagi ada selain daripada belajar hadis dengan fiqh?
Dan setiap contoh kita menghabiskan orang kata belajar hadis kan, memang sepanjang 6, 7 tahun tuh belajar spesifik hadis saja. Biasanya ada kelas macam kita masuk sekolah, Oke tingkatan 1, tingkatan 2 dia belajar basic dulu. oke Jadi madrasah ni kelas 1, 2, 3 ni dah push kepada bahasa Arab lah. Nahwu, sorof, bahasa Arab, PK sikit-sikit kan. Bila masuk kelas 4 ni, tahun ke-4 ni dorang akan masuk tafsir. Lepas tu kita pun akan makin advance lagi. Kelas 5 dorang akan belajar mishkat. oke. Kitab mishkat ni memang kitab fiqh yang memang tebal lah. Memang belajar pun memang puas hati. Mazhab Syafi'i lah mishkat ni. Kitab fiqh mazhab Syafi'i. Lepas tu dan seterusnya tu belum tahu lagi. Ini yang memang sama alim ni. Kita mau tahu lagi banyak lagi ilmu ni kita mau cari kan. Ustaz, kiranya kalau kita mau belajar terus temponya panjang tuh Ustaz ya? Sebenarnya 8 tahun ni dia bukan kita keluar-keluar tu terus jadi alim. Belum lagi. Sebenarnya 8 tahun ni dia kita baru dapat kunci. Kita dapat kunci untuk buka gudang ilmu lagi. Subhanallah. Jadi sebab itulah lepas 8 tahun orang-orang yang muda-muda ni kan yang masih semangat lagi. Umur pun masih macam dalam lingkungan 20 tahun. Lepas 8 tahun tu orang sambung lagi. Oh, Ambil mungkin mufti ke. Takhasus dah orang panggil takhasus. Mendalam lagi. subhanallah. Jadi Ustaz, apa-apa pun saya ucapkan semoga Ustaz selamat terjaya. Oke, podcast kali ini bukan kali terakhir kita dengan Ustaz, Ustaz Yasin. Mungkin kami akan buat lagi beberapa apa orang kata siri lagi lepas ni. Dan sebenarnya oke lah pengenalan podcast lah kan. Tadi masuk podcast ni tiba-tiba terus cerita pasal Ustaz lah, terus masuk ke topik belajar madrasah yang apa daripada sekolah konvensional masuk ke madrasah. Oke, sebenarnya podcast kita nih kita fokus kepada bukan saja tentang ilmu, info, isu semasa ataupun mungkin menyentuh sedikit tentang politik dan juga ekonomi. Kita akan menyentuh berbagai hal. Nah, oke, lokasi podcast biasanya podcast dekat studio tapi kita coba bawa kelainan, kita bawa keluar outdoor. Kita cobalah bawa bukan setakat ke kafe-kafe. Oke, macam hari ini kami dekat kafe Kirim Kopi. Oke, dekat cafe Kirim Kopi ni special sikit. Oke, sebab dia pun offer untuk buat podcast dekat sini. Sepatutnya asal first podcast dari mana Ustaz kita buat dekat Dewata. First kita mau buat dekat Dewata tapi kita bawa ke sini dulu. But slowly but surely insyaallah kita bawa ke tempat-tempat yang lain lah. Mungkin kami sebenarnya di Ladatu. Oke, atau Ladatu kan. Apa kisah. Tapi nantilah kita coba bawa kamu semua jalan-jalan tengok Ladatu, kita buat podcast dekat tengah best buat open buat santai. Jadi apa-apa pun terima kasih banyak-banyak kepada Ustaz Yasin sebab sudi jadi guest untuk podcast pertama kita hari ini. Dan terima kasih untuk kirim kopi. Walaupun kirim kopi tapi hari ini kita minum teh. Tak boleh minum kopi malam-malam, nanti tak tidur. Oke, jadi apa-apa pun terima kasih banyak-banyak karena dengar kami punya podcast. Ada sebarang persoalan, ada apa-apa yang kamu tidak setuju, boleh ajukan di komen, nanti kita coba akan balas. Dan sesiapa yang minat mungkin untuk masuk join kita punya podcast, oke, orang Lahadatu, orang Sabah, to anyone, siapa-siapa mau join kita punya podcast, sila hadirkan diri, komen apa isu yang kita mau bawa, apa topik yang kita mau bawa, coba bagi tahu. Oke, kita ada freedom of speech, ada kebebasan untuk bersuara, oke, kita boleh suarakan apa yang kita mau. Tapi yalah kita coba bawa isu-isu yang orang kata akademik. Kita bawa isu-isu yang boleh membangunkan kita punya ide, kita punya diri kah, kan masyarakat kah. Oke, macam Ustaz sendiri, Ustaz boleh last words from Ustaz. Bila Ustaz akan sambung belajar nih? Adakah sudah plan sambung belajar? Plan tu insya-Allah dalam bulan 7 ni lah, sekarang masih mengurus visa lagi. Oke. Apapun doa lah yang terbaik. InsyaAllah Allah tahu yang terbaik. Semoga Allah mudahkan. Tapi insyaAllah lah. Allah beritahu dalam Quran, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulan. Siapa yang berjihad, siapa yang bersusah payah dengan Allah SWT ni, Allah akan buka bukan sabil. Sabil ni maksudnya satu jalan. Tapi bila subulana ni maksudnya jalan-jalan kami. Maksudnya bukan satu jalan Allah buka, bahkan ratus-ratus berjuta-juta jalan Allah akan. Orang yang berjihad ni. So, career Ustaz, ada orang kata budak belajar madrasah di tahfiz, belajar alim ni tiada masa depan. Mungkin Ustaz boleh sampaikan sikit, mungkin boleh mengubah stigma masyarakat ya. Boleh bagi tahu ke mana hala tuju sikit ya, sikit kongsi sedikit Ustaz. Okey lah, pasal yang tiada masa depan ni saya pun banyak kali kenal juga lah. Okey. Kita pun balas lah balik kan. Kalau yang orang tua tu kita balas dengan beradab lah. Tapi kalau orang-orang yang sebaya dengan kita, orang tanya kalau tiada masa depan ni kan, kita beritahu lah. Sedangkan anjing pun
di tepi jalan Allah jamin rezeki dia. Ingatkan lagi seorang yang penghafal Quran, takkan Allah tidak akan jamin rezeki dia. Benar. Lepas tu pernah juga jadi satu case, ada kami pergi ke haji kan, pergi haji. Lepas tu satu ustaz ni dia beritahu, dulu waktu dia zaman belajar, orang tanya dia, "Dek, nanti besar mau makan apa? Wow. Dek, nanti besar mau makan apa?" Dan benda tu lepas dia jadi ustaz, perkara yang sama orang tanya. Tapi dia lain sikit. "Ustaz, hari ni mau makan apa?" Oh. Faham tak? Faham? Paham. Oke, paham. Maksudnya rezeki tu kan non-stop, dan ustaz tu memang badan dia memang Allah berisi lah. Dah kata lepas jadi ustaz, macam-macam jemputan. Orang over makan. Jadi soal rezeki ni jangan risau lah. Kepada orang yang mau masuk madrasah, adik-adik yang ada niat masuk madrasah di luar sana, insya-Allah teruskan niat. Jangan terkesan kita pun berada di akhir zaman kan. Ada akhir zaman dan terkesan, teruskan masuk madrasah, rezeki Allah jamin. Jangan risau. Berapa ramai pelajar SPM last dan ada kerja kan. Aku sendiri pun belajar tinggi-tinggi tengok buat podcast. Insyaallah lah. Rezeki itu di mana-mana. Allah Rezeki di mana-mana. Oke, jadi untuk podcast kita sampai sini saja hari ini. Kita tengok, kita jumpa di lain masa, di lain hari, di lain tempat. Jadi terima kasih untuk kirim kopi. Mau datang kirim kopi. Nanti kami kasih tahu lah di mana alamatnya. Nanti kamu tengok sendiri. Oke, tak apa-apa. Terima kasih sebab lain kami punya podcast. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Oke, selesai Ustaz.